Hai, kat sini saya nak buat satu review tentang lampu PowerTech PK Warrior 1 ni. Ni designer dia by PK Designer Lab. Okay, kotak dia saya buka kejap. Dia datang dengan satu product register, warranty card ni, dengan satu user manual, dua extra o-ring dan lampu dia. Okay, tengok jap. Okay, ni lampu ni 450 lumen je, dan dia ada 4 mode ni: Firefly, low, medium, high, dan ada strobe. Lampu ni dia pakai bateri 16340, ataupun kau tengok sini boleh pakai CR123A. Alright, ni sebab dia nama dia PK Warrior ni sebab ni designer dia Paul Kim. Okay, 450 lumen je, dan lampu ni lampu throw. Dia agak besar tau bagi lampu yang pakai bateri 16340 ni. Dia agak besar. Okay, dekat sini dia pakai Cree XM-L2U2 LED. Alright. Dan switch on dia ni kat atas ni. Ganti mode kat sini ataupun time off. Tekan ni pergi kat strobe. Ni pun boleh buka. Boleh. Belakang dia sini, macam bentuk bintang situ. Walaupun dia pakai bateri saiz kecil 16340 ni, tengok dalam mode high dia 450 lumen dia boleh tahan 1 jam 10 minit. Dalam medium 1 jam 40 minit, dan low 3 jam. 4 jam lah. 4 jam 10 minit. 4 tu. Firefly dia 28 jam. Tengok dalam dia. Spring kat sini dan direct contact kat situ. Dan dekat sini saya nak pakai bateri Vapsale 850 mAh ni, saiz 16340. Right, masuk dia. Jalan kerja dia on kat belakang ni. Dia ada memory mode. Ganti mode dekat sini. Strobe. Firefly, low, medium, high, strobe. Strobe dia tak ada setting macam double click ke apa ke, dia straight je. Satu klik macam ni. Lepas tu kalau kau off, on pun dia pergi kat last memory, walaupun korang tinggal kat strobe. Dan bila off, tekan tepi ni, strobe. Okay, boleh buat momentary kan je. Alright, itu saja. Tengok dia punya ni pun. Alright, saya nak bawa lampu ni kat luar, nak tengok cahaya dia. Okay, sekarang saya ada kat luar. Saya nak start dari Firefly. Okay, ni Firefly. Boleh tengok yang 10 meter tu pun dah boleh nampak. Ini pokok sini. Ya, 20 meter tu memang nampak lah. Okay, saya nak up level kat low. Okay, ni low 20 meter tu, kalau orang boleh nampak.
Okay, saya nak sini kejap. Ni tiang 50 meter pun dah boleh nampak kalau kat pandangan mata. Baik, saya nak sini. Baik. Ni baru mood low. Okay, saya nak up level medium. Okay, ni medium. Nampak cukup terang, 20 meter tu pun boleh nampak dah. Sekarang ni hampir nak hujan, saya nak kena cepat. Wah, 50 meter tu nampak kan? Ni tiang 50 meter, cukup terang. Okay, saya nak up level height kat sini. Alright, ni 450 lumen. Tu 50 meter pun dah cukup terang dah tu. Pak, dia punya ni pun. Okay. Sini. Hanya 450 lumen. Alright, saya nak ke depan tu. Okay, itu saja dari saya untuk lampu PowerTech PKORI 1 ni ataupun PKORI I ni. Tadi kat luar pun memang jauh dia boleh slow. Baik. Ni dia punya siri nombor ni. Alright. Itu sajalah. Kalau korang suka dengan video saya ni, jangan lupa share, like dan subscribe channel saya. Okay, terima kasih.